Kau pakai satu hidung je? Ada satu... Oh, okay, you buat dua hidung. Sebab ada satu hidung je. You ada satu hidung je? Okay, hi. Assalamualaikum. Hari ni kami nak share apa yang kami dapat daripada Candywax Malaysia. Iaitu... Candywax by Hazuri. Ya. So, kalau korang beli Candywax ni, nanti dia akan bagi satu botol Candywax 450 gram. Bersama-sama dengan kain strip dan kayu ni untuk senang nak bagi sapu. Kalau buat kat sini bagi dia rata, and then jangan tarik untuk kita sapu dekat tangan, yes, dekat kaki, dekat bahagian mana dia nak di wax tu. Dan kat dalam dia ni ada, wow, okay, kalau nak guna dia, kalau terlalu pekat boleh rendam kat air panas untuk bagi dia cair. Kami akan buat demo macam mana kita nak guna Candywax dekat hidung. Mana cukup air sah? Haa, masukkan hidung. Okey, macam ni. Tunggu kan untuk you buat dia juga. Ambil ni, merak. Dah ready belum? Okey, buat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Serius lah? Wangi. Okay. Bawa wangi. Padu. Panik. Kena buat kat keliling. Oh, oh my god, oh my god. Idu yang melekat. Apa kena kat? Pedih. Okay. Okay dah. Okay. Kita tunggu dalam 5 minit macam tu lah. 5 minit lah. Sementara nak tunggu 5 minit. Kita ada lagi 2 cotton bud yang kita boleh gunakan untuk sebelah lagi hidung. Kalau korang nak tahu, bila korang apply je this one, dia bau dia macam honey ya. Sangat sedap. Tak ada rasa macam tahu. And what ni? Natural base. Natural base. For one for you. And the other one I got here for me also. Okay, selain tu, untuk saya pakai hidung, banyak-banyak bulu. Kalau ada rasa banyak bulu, manalah sapu. Ada bulu yang tak terkawal, boleh gunakan untuk kawal. Okay. Okay, masukkan lah. Oh my god. Dia tak. Kita tunggu. Tunggu. Dia tak sakit boy. Dia rasa... Habis 3 minit dulu. 2 minit tadi dia cakap super sleep. 3-5 minit. Sebab dia kan lepas sapu terus tarik je. Oh ya? Serius lah? Sebab dia kena nyanyi. So, I tarik you pergi, you tarik you pergi. Okay. Dah ready? Okay, dah ready. Which one lah? The right one? Ini dulu. This one? Jangan baru. Okay. Satu, dua. Hai, nak cuba, cuba. Satu, dua. Which one? Yeah, the first one. Which one? The first one. I lupa. Yeah, ni. Ni ni nak kuih tak kuih. Okay, dah jawab. Ada. So, nanti kita cuba lagi, okay? Bye.